Hai, Assalamualaikum. So, hari ni aku nak share macam mana nak buat popular pisang Cadbury cheese. Okey, bahan yang kita perlukan cheddar cheese, coklat Cadbury, kulit popular dan juga pisang. Okey, mula-mula sekali apa kena potong coklat kepada dua petak ataupun dua bahagian. Lepas tu hampa potong pisang kepada tiga bahagian. Ikutlah pada saiz pisang hampa. Kalau hampa punya pisang kecil, tak payahlah potong. Okey, lepas tu hampa potong cheese kepada empat bahagian ikut bajet hampa. Kalau hampa ada bajet lebih, hampa potong kepada dua je. Okey, lepas tu hampa ambil pisang tadi, hampa potong lagi kepada dua bahagian. Okey, so cara nak susun dia, okey, mula-mula hampa kena letak cheese, pisang, lepas tu coklat, lepas tu hampa lapis dengan cheese. Okey, lepas tu hampa lipat kulit popia tu. Okey, hampa tengok step by step, okey. Okey, bila dah siap lipat jadi macam ni. Okey, hak ni aku gunakan ayak je sebagai dia punya gam untuk melekatkan kulit popia tu. Okey, hampa sapu je. Ayak tu bagi rata. Okey, lepas tu hampa lipat. Dan dia akan melekat. Okey, so dah siap. Okey, bila dah siap semua, kita panaskan minyak. Lepas tu kita goreng popia tu sampai digaring. Okey, popia ni kita letak cheese kat dalam dia. So, bila panas, cheese tu akan cayak. So, dia akan keluar jadi macam ni. Okey, bila dah masak, kita angkat dan toskan minyak. So, dah siap lah kita punya popia pisang Cadbury cheese. Okey, so tadi hampa dah tengok dah macam mana cara nak buat popia pisang Cadbury cheese. So rasanya aku akan makan sekali dengan coklat sos. Okey, coklat sos ni tadi aku buat tapi aku tak sempat nak ambil video. Tak apa, nanti aku akan masukkan dia punya resipi kat dalam description. So, jom kita start makan. Bismillahirrahmanirrahim. Aku sebenarnya tak sabar nak rasa apa rasa dia. Ni, yang apa nampak yang macam ada benda-benda macam ni kan. Dia sebenarnya waktu kita goreng popia ni tadi kan, sebab kita letak cheese kat dalam kan. So cheese tu dia cayak. So dia terkeluar lah daripada popia ni. So that's why dia nampak ada macam kerok-kerok dia tu. Okay, so tapi tak apa, jom kita rasa dulu, tengok macam mana rasa dia, okay. Kita cicah sikit dengan dia punya sos coklat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahuakbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Untuk popia ni, untuk coklat Cadbury tu, tadi aku menggunakan coklat Cadbury hazelnut. Okay. So, bila kita makan popia ni, memang tergigit lah dia punya kacang hazelnut tu. Okay, dari segi pisang pula, aku rasa untuk buat popia pisang coklat ni, hampa kena guna pisang yang sedap tau, pisang manis. Contoh macam pisang mai ke, macam tadi aku rasa aku pakai pisang berangan kot. Aku pun tak ingat lah apa nama pisang yang aku beli tadi. So coklat pula hampa boleh gantikan dengan coklat biasa ataupun hampa nak pakai berries coklat pun boleh. Ataupun hampa nak pakai coklat Cadbury yang biasa yang tak ada apa-apa pun boleh. Macam aku pakai Cadbury coklat hazelnut. So bila gigit tu terasa lah dia punya kacang-kacang hazelnut tu. Okey, dia ada rasa kombinasi daripada cheese. Cheddar cheese tu dia sedikit masin. Kemudian rasa manis daripada coklat dan daripada pisang. Dan pada aku, okeylah, sedap. Dan ranguplah dekat bahagian luar ni. Macam hampa yang lebih suka banyak coklat, okey, hampa boleh buat extra. Hampa boleh buat sos coklat sendiri. Okay. Untuk sos coklat ni nanti aku akan letak resepi dekat description. Tak sempat nak buat video tadi. Okay, so boleh makan dengan sos coklat juga.
Okey, so selamat mencuba resepi popiah pisang coklat cheese ni. Sangat-sangat simple, senang je nak buat. Okey, bahan-bahan dia pun simple je. Okey, so insya-Allah jumpa lagi untuk next video. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan share video ni. Dan bye. Assalamualaikum.